Okay, hari ini cikgu nak kongsi dengan kamu perubahan-perubahan yang kini berlaku dalam soalan karangan SPM juga PG3. Perubahannya ialah apakah jenis-jenis soalan yang keluar dalam peperiksaan. Okay, karangan ada berapa jenis? Dua. Satu berformat, tidak berformat. Okey, yang berformat, tidak berformat ni tak perlu datang kelas cikgu. Kamu pergi kedai buku, beli buku karangan, buka muka surat satu, dia tulis apa? Karangan terdiri daripada dua jenis. Satu berformat, tidak berformat. All that small matter lah. You can read in books. Okay? Why you are here is to learn what you cannot find in the books. Otherwise, you don't need to come for my tuition. I teach what you cannot find in the books. Okey, berdasarkan kajian saya lebih 20 tahun, soalan trennya semakin berubah. Okey, ada dua jenis, jenis 1 dan 2. Tapi dulu jenis 1 banyak, jenis 2 ni keluar 1-2 saja. Tapi sekarang kita bimbang yang jenis kedua ni sudah hampir sama banyak dengan jenis yang pertama. Okey, karangan ada dua jenis. Nombor 1, karangan yang mempunyai kehendak yang jelas. Tuliskan, kehendak yang jelas. Very clear. Kenapa saya kata kehendak yang jelas? Kerana soalan ini ada kata atau kata-kata kunci yang jelas. Kata kunci ini perkataan seperti sebab, kesan, langkah, kepentingan, cara, kebaikan, keburukan, faedah. Very clear. Sekali baca, kita tahu apakah kehendak soalan itu. Itu jenis yang pertama. Okay? Kalau kamu nak contoh, saya boleh bagi satu contoh. Contohnya, karangan keluar tajuk, sebab-sebab. Sebab-sebab penyakit berjangkit. Sebab-sebab penyakit berjangkit. Very clear. Kita tahu apa nak tulis dalam karangan ini. Sekali baca, sudah faham. Ini jenis yang pertama. Jenis yang kedua pula ialah, ini yang sukar ni. Jenis yang kedua ialah, soalan yang mempunyai kehendak yang kabur. It's not clear. Kehendak yang kabur. Kenapa saya kata kehendak yang kabur? Kerana tiada kata-kata kunci. No keywords. Tiada sebarang kata kunci. Soalan ini sukar kerana tiada sebarang kata kunci. Okey? Siapa baca soalan ni, baca sekali tak faham, baca dua kali lagi tak faham. Apa yang dia mahu, kita tak tahu. Itu masalah soalan nombor 2. Okey, soalan ni banyak keluar dalam peperiksaan. Saya boleh bagi satu contoh kepada kamu. Contoh soalan yang keluar adalah seperti tuliskan sebuah karangan di bawah tajuk Pandu Cermat. Pandu Cermat Jiwa Selamat. Pandu Cermat Jiwa Selamat. Ini satu contoh karangan yang no keyword. Pandu Cermat Jiwa Selamat ni satu slogan yang berkaitan dengan kemalangan jalan raya, keselamatan di jalan raya. Tapi dia tak bagi perkataan sebab-sebab kemalangan atau kesan-kesan kemalangan atau langkah-langkah mengatasi. It's not written any keywords. You are supposed to write ceramah ke, syarahan ke, tajuk ya, Pandu Cermat Jiwa Selamat. Ataupun soalan keluar seperti saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia, that's all. Kamu masuk pertandingan menulis esei, dia bagi soalan saya anak Malaysia. Saya dapat soalan ni daripada buku UPSR. Even UPSR is so tough. Okay, kalau membuka soalan buku darjah 6 Sekolah Kebangsaan UPSR page 107. Soalannya, tengok. Dia bagi gambar 6 Perdana Menteri. Gambar 6 Perdana Menteri Malaysia. Ada bendera Malaysia. Ada prajurit-prajurit. Ada pahlawan-pahlawan, pejuang-pejuang. Tajuk tulis karangan berdasarkan bahan rangsangan saya anak Malaysia. See? Saya anak Malaysia. So it's not easy, no. No more easy. No more clear. Dia tak tanya keistimewaan Malaysia. Senang jawab. Faktor-faktor pelancong suka datang ke negara kita, senang jawab. Cara-cara memajukan industri pelancongan Malaysia, senang jawab. We know what to find, how to write. Okay, tapi kalau keluar saya anak Malaysia, macam mana nak jawab?
Jadi kamu memerlukan teknik khusus. Untuk ini saya dah ajar banyak teknik kepada kamu. Saya dah ajar pelbagai teknik. Salah satu teknik saya ajar kamu apa? SQL 767. Saya ajar BMW. Saya ajar family. Saya ajar apa lagi? School. Lagi kamu dalam tingkatan 5 kamu belajar teknik M9 untuk masyarakat, MM9 untuk media. Kamu belajar K9 untuk kerajaan, NGOS untuk NGO dan swasta. Ini semua teknik untuk karangan yang jelas. Sekali baca, saya tahu kehendaknya. Okey, karangan yang jelas kita dah belajar. Daripada segi individu, keluarga, sekolah, masyarakat, media, kerajaan, semua aspek yang berkisar pada peperiksaan kamu peringkat PT3 dan SPM, kita belajar di sini. Okey. Ini untuk karangan yang kamu ada teknik lain. Apa teknik yang sesuai? Ni. Karangan kamu, apa teknik yang sesuai? Kamu patut guna teknik FCUK. There's no other way. I also tried. Very difficult. Karangan kamu tidak ada cara lain. Okey. Kalau kamu guna FCUK, F apa? F faktor, ciri, usaha, kesan baik, kesan buruk, kesan baik, kesan buruk. Okey, dengan menggunakan FCUKK, saya dapat mencipta satu karangan yang hebat tentang saya anak Malaysia. Saya boleh jawab, dengan mudah, saya anak Malaysia. Apa faktornya? Faktor-faktor keistimewaan Malaysia. Kan anak? One paragraph. Faktor-faktor keistimewaan Malaysia. Dua, ciri-ciri Malaysia atau masyarakat Malaysia. Usaha-usaha untuk memajukan Malaysia, mengeratkan perpaduan. Kepentingan Malaysia, kepentingan perpaduan, keistimewaan Malaysia, semua boleh. Keburukan, jangan tulislah. Tak ada kaitan. Kita boleh apa ya kan? Faham? Okay, Mei. Thank you, Mei.